Kita mulakan video ni dengan satu pantun. Pi hutan tembak kera, balik rumah singgah farmasi. Benarlah kata Patrice Evra, Arsenal memang Netflix FC. Satu lagi, baju ni lawa sangat. Pakai saja dah jadi segak. Eh, fantasy. jangan tersengih sangat. Hampa pun kena juga. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio So dalam video kali ni kita nak review game-game EPL -game yang dah berjalan pada minggu ni yang mana kita tengok Liverpool semakin selesa Arsenal semakin jauh ketinggalan Depan daripada title dia selain ni Depan dah jadi top 4 race dah lah ni Tapi ada satu lagi team tu Daripada bandar Manchester Selalunya yang duk kalah Manchester Merah tu kan Tapi kali ni Manchester Biru pula kalah Dengan team Perhutanan So mungkinlah betul season ni adalah season yang padu Untuk Nottingham Forest Setakat lah depan duduk dekat nombor 3 MC pula lepas depan kalah Depan terkeluar daripada top 4 Setakat lah ni So tak mahu cakap banyak Kita masuk dalam game pertama kita masuk game Spurs dengan pasukan Bournemouth dulu. Game ni best, seri dua sama. Dan Tottenham boleh comeback dua sama dekat tempat mereka sendiri. Aku rasa dalam game ni sepatutnya pasukan Bernmoth boleh do better. Mungkin mereka boleh menang dalam game ni dengan cancan -can yang mereka ada. Cuma dalam game ni pasukan Spurs boleh comeback. Aku rasalah lah ni mungkin daripada pandangan aku. Aku rasa mereka boleh comeback disebabkan adanya Papel Matasa. Sebab Papel Matasa dalam game ni memang totally carry midfield pasukan Tottenham lah. Dia lain score gol pertama dan dia keep pushing lah untuk pasukan Spurs attack. Dan buatkan pasukan Spurs dapat samakan kedudukan. Tapi dalam game ni aku nak puji lah gameplay pasukan Bernmoth. What gameplay daripada mereka Lagi-lagi gol pertama yang mereka skor tu Tu sepatutnya jadi attack untuk pasukan Tottenham tau Tapi lalai kali mereka dapat bola Kerkes terus speed ke depan Dan buat crossing untuk gol pertama untuk pasukan Bournemouth Antara punca pasukan Tottenham struggle untuk attack dalam game ni juga Adalah disebabkan kekentalan defend mereka iaitu Dean Hoysen Dean Hoysen memang bagi attack pasukan Tottenham struggle gila dalam game ni Separuh masa pertama habis dengan 1-0 Tapi aku rasa pasukan Bournemouth patut do better Mereka ada peluang lagi untuk skor tapi mereka tak skor Masuk second half pun mereka ada beberapa chance untuk mereka skor Tapi mereka still tak boleh skor Antaranya aku rasa disebabkan kecekapan Vicaro lah Vicaro ni aku suka dia kan Positioning dia selalu tepat Selalunya kalau bola true tu kan Selalunya akan jadi makanan untuk striker pasukan lawan tau Tapi disebabkan ada Vicaro ni yang tahu bila nak buat timer run nak pergi rampas bola tu sebab tu lah Bournemouth selalu gagal walaupun dia pun buat content yang laju tapi dalam kali dapat juga gol daripada Evan Nielsen dia pun boleh score 2-0 tapi gol tu tak lama bila Papi Matasar tolak ke depan dan aku rasa mungkin Kepo tak expect bukan setakat Kepo aku pun tak expect Papi Matasar tu nak buat shooting daripada situ sebab cara dia bagi bola tu macam dia nak cross tau tapi memang nampak lah dia shooting betul dan buatkan Tok waktu tu dia pun macam nak push untuk comeback balik sebenarnya walaupun tu Tottenham dah score gol pertama tu Bournemouth still ada peluang lagi Ya aku ingat Atan tu lah sampai dapat peluang one on one dengan keeper Tapi still tak boleh score Lelah kali lagi buruk dekat hujung-hujung game ah, Spurs dapat penalti pula bijaklah lah Son kan Aku rasa memang Atan tu dah cari penalti je dia tolak bola ke tepi. Waktu tu memang nampak lah advantage memang lebih kepada Son. lah kali Kepa pisau kaki Son dapat penalti. Lepas tu kali Spurs score. Aku rasa keputusan ni dua sama ni adalah deserve lah. Walaupun tadi aku cakap Bournemouth tak score gol, Tapi Tottenham pun ambil advantage daripada kekurangan pasukan Bournemouth. Tapi dalam game ni aku nak puji play-play macam Dean Hoysen memang padu. Cuma aku kurang perkenal sikit lah daripada segi gameplay dekat belah kanan tau. Play macam Pedro Poro, play macam Bentakur, play macam Bisuma dan juga Brandon Johnson. Han boleh dapat dia pemain kan macam dia pun ni tak ada chemistry. Tak tahulah dia pun ni gaduh ke apa. Banyak kali mispass. In fact yang tengok gol pertama pasukan Bournemouth. Yang tu hasil mistake daripada Pedro Poro. Dia mispass, lelah, lelah kali pasukan Bournemouth boleh counter attack. So Tottenham seri dalam game ni aku just harapkan dalam game ni Bournemouth boleh menang kan. Tak ada Taklah lah jauh sangat daripada MU tapi lala kali ah Spurs boleh comeback jadi jauh semua ok lah tu next game kita masuk Chelsea dengan Leicester tapi aku sorry lah mengecewakan fan-fan Chelsea sebab game ni aku tak sempat nak tengok so kita recap je lah kan Chelsea menang 1-0 dalam game ni gol daripada lock kotak penalti Kukurea tapi yang menariknya dalam game ni Cole Palmer tak silap aku ni first ever kot noh dia miss penalti dalam game ni bukan dia miss lah penalti the save tapi tak apa lah kan tara-tara miss penalti pun Chelsea still boleh menang dalam game ni Cuma dalam game ni aku expect mungkin Chelsea boleh menang besar Sebab lawan dengan struggling Leicester Sebab mereka bukan macam MU bukan nak menang comeback apa semua Chelsea musim ni antara tim yang padu juga daripada segi goal scoring Tapi tak sangka lah aku dalam game ni Mereka sampai struggle Sampai harapkan Kukurea untuk score dalam game ni Tapi yang menarik Chelsea lah ni dah balik dekat top 4 dan mungkin, mereka ni ada possible untuk finish higher sebab next game Dia lawan dengan Arsenal So aku rasa fan-fan Arsenal Lupakan lasak untuk fight title tu Fokus untuk kekalkan kedudukan dekat top 4 Sebab lah ni masih lagi banyak pasukan Yang tengah fight untuk kedudukan dekat top 4 Ada Newcastle Ada Bournemouth Ada Manchester City Chelsea Nottingham Forest So possibility kalau drop point lagi Arsenal Mungkin team macam Chelsea ni boleh potong hamba So tanya dekat Chelsea Sorry lah aku tak review Bukan aku dengki dengan Chelsea Bukan dengki dengan Sancho pun semua Dah dengki apa dengan dia Dia score assist pun habuk pun tak ada Duk main-main asyik terlepas bola je Aku semalam tengok game Tottenham Aku alih channel dapat bola kat Sancho Dia hilang bola Dapat bola dekat dia hilang bola dia hilang bola aku alih masuk Chelsea. Tapi tak tahulah kan aku tak tengok game tu hangpa boleh komen penampilan Sancho macam mana semalam. Tapi Chelsea menang tu kira okay lah kan. Dia tak perform ke perform ke ikut dia lah. so, kita masuk ke next game pula iaitu Liverpool dengan pasukan Southampton. Liverpool menang 3-1. Game ni Liverpool menang lagi ah dan ramai yang cakap Liverpool claim voucher penalty dalam game ni. Memanglah kita kata voucher penalty tapi play Southampton pun pasal apa bongok sangat. Penalti pertama tu aku rasa okay lagi lah tapi penalti kedua tu. Yang aku geram tu Penalti kedua. Sugawara tu tangan dia tu dia boleh pergi macam kepak ayam pula Mat. Memang penalti lah kan. Mula-mula aku macam geram juga kan. Oi, pasal apa penalti? Tak Liverpool dah dapat penalti dah ni penalti lagi. Takkanlah nak tolong Liverpool pun menang EPL Sekali tengok VR memang segala orang tu bongok lah dalam game ni Tapi for off aku agak terkejut dengan performan pasukan Liverpool Dan agak impressed dengan performan pasukan Southampton Yang mana dalam game ni aku predict yang pasukan Southampton Depok akan main fully bertahan tau Tapi dok Dalam game ni Depok as pasukan nombor 20 Lawan dengan pasukan nombor 1 Main dekat away pula Tapi Depok main open dan menyerang So dalam game ni lah yang membuatkan mungkin play-play Liverpool terkejut Dengan taktikal pasukan Southampton Buatkan depo ni macam mati akan dekat bahagian tengah. Play macam Sobo Selai yang dah perform dalam dua game terakhir ni tiba-tiba dalam game ni flop teruk. Aku suka dalam game ni kombinasi one touch play daripada play-play pasukan side turn. Memang nampak macam tak bahaya sebab bila sampai dekat atas nampak macam depo ni tak boleh score Tapi secara mengejutkan berlaku chaos dalam kotak penalti small bone tu boleh score Han boleh brain tak? Macam mana Liverpool lah depo adalah tim yang sama yang tak konsik lawan dengan PSG yang buat lebih daripada 20 shot minggu lepas. Tiba-tiba dalam game ni ni lawan dengan pasukan Southampton yang mana kita tak expect pasukan Southampton bukan setakat score kita tak expect Southampton boleh buat shot langsung dalam game ni tapi mereka boleh score bukan setakat score score tu hasil mistake daripada defend Liverpool sendiri so agak mengecewakan jugalah sebab aku tengok oi awak Liverpool dalam game ni barai sangat ni kan midfield mereka barai defend mereka barai lepas tu lelah kali dekat front three pun nampak macam agak kurang sikit tapi aku tengok lah macam ah kuasa Liverpool comeback ni kan sebab ah, Liverpool ni cara nak kalahkan mereka kalau boleh skor gol hujung-hujung game. Contoh lagi, game tu sampai minit 93. Minit 93 hang skor confirm menang. Tapi kalau hang lawan dengan pasukan Liverpool, lagi-lagi main dekat home depa sendiri, hang skor awal memang boleh kata mencari pada. Sebab dalam game ni hak akan lebih pilih untuk main bertahan dan Liverpool akan fokus untuk fully menyerang tim hang. So benda ni lah yang jadi Liverpool memang kau-kau attack, Luis Diaz pun banyak kali penetrate masuk dan comeback Liverpool mula dengan gol daripada Diaz. Lepas tu dapat dapat penalti gol kedua dan gol ketiga. Salah walaupun dia skor penalti je dalam game ni, tapi still penampilan dia bagus dalam game ni. Untuk pasukan Southampton, aku impressed dengan penampilan daripada Kyle Walker Peters. Daripada Liverpool, try Alexander Arnold pun bagus juga. Tapi itulah kan nak puji banyak-banyak pun menang penalti je, tapi still menang lah kan. Dalam ni Liverpool dah 15 point dah atas pasukan Arsenal dan aku rasa ni bukan title race dah pun, aku rasa memang dah end. Kau hangpa rasa ada peluang lagi. Kita tak tahu lah kan bola tu bulat, mana tahu lah kok tiba-tiba Liverpool jadi bong 5 game 6 game straight kalah Tapi itulah Kalau Liverpool 5-6 game straight kalah Arsenal boleh ke menang nangis nanggir straight? Atulah ah, persoalan dia. Sebab kalau hampa tengok Arsenal last lima game ah, depa just menang dua kali, depa seri dua kali dan depa kalah sekali. So aku rasa mungkin kalau Liverpool drop point pun, aku rasa Arsenal pun akan drop point. Ada yang kata Liverpool luck dalam game ni sebab dapat penalti. Dia bukan sebab luck lah kan, dah penalti tu penalti lah nak cakap banyak apa kan. Tapi itulah Liverpool menang lagi dalam game ni dan depa jarakkan kedudukan. Kita masuk ke game seterusnya pula iaitu team yang terciduk pada minggu ni iaitu Manchester city dengan pasukan Nottingham Forest Ay, apa dah jadi ni? Kalau anda tengok dalam game ni, aku rasa agak mengecewakan juga dengan play-play pasukan Manchester City. Kalau kita nak kata lebih terperinci adalah dekat midfield mereka. Dalam game ni, City start dengan pakai midfield macam Nico Gonzalez, Phil Foden dan juga Bernardo Silva. Pakai play fly macam Savio dan juga Doku. So, dalam game ni, aku rasa kalau kita nak condemn performance Savio dan juga Doku pun, aku rasa tak okey juga. Sebab dalam game ni, aku rasa masalah City adalah dekat bahagian tengah. Yang mana play-play dekat bahagian tengah ni selalu buat keputusan yang silap daripada segi nak buat chance. Maksudnya, kadang-kadang kita tengok peluang tu dia boleh penetrate masuk passing dalam kotak penalti. Tapi dia pilih untuk passing ke tepi. Bila passing ke tepi dapat dekat Doku, Doku passing balik dekat mereka. Depa tak tahu nak pasing kat siapa, pasing balik kat Doku. Macam tu jelah ulang sampai abang Jamil mampu. Performa Doku dalam game ni aku suka juga tau. Dia battle dengan All Aina. All Aina ni kalau hang tengok dalam EPL musim ni ya, untuk musim ni, dia antara one of the best player kalau fight one on one. Tapi dalam game ni Doku still boleh makan dia. Cuma bila Doku lepas makan dia, ada defense yang boleh cover. Macam Morillo boleh cover, macam Milenkovic pun boleh cover. So dalam game ni pasukan Manchester City struggle daripada segi creating chance. Cuma aku suka bukan kita nak kata midfield MC ni buruk sangat. Salah satu sebab midfield MC ni tak boleh buat kerja dan depan ni tak ada idea adalah disebabkan pressing Nottingham Forest memang fokus dekat play-play midfield depan. Ha cuba tengok balik lah dalam game ni, bila bola dapat dekat play macam Savio ataupun Doku, depan ni dapat space yang lagi besar daripada midfield pasukan MC Maksudnya dalam game ni, Nottingham Forest tau yang chance creation untuk pasukan City ni banyak mai daripada bahagian midfield sebab midfield-midfield ni lah yang akan cuba buat crossing ataupun buat penetrate pass masuk dalam kotak penalti. Disebabkan depan Tahu benda tu, mereka tak tinggalkan Space langsung walaupun sikit dekat Midfield MC So dalam game ni hang tengok play macam Foden, Bernardo Silva, play macam Nico Gonzalez pun dalam game ni semua barat Nico Gonzalez nak kata dia ada good game, tak ada lah good game. Sangat okey-okey lah kan. Cuma dalam game ni aku rasa midfielder Paul memang kena kunci. Dan Otanga Forest depa macam biasalah, bila depa lawan dengan team-team yang kuat, depa akan menggunakan pendekatan taktik untuk main bertahan. Tapi bertahan depa bukan fully parking bus, depa bertahan tapi depa keep press player-player yang nak create chance tu supaya player-player tu tak boleh swap bola masuk dalam kotak penalti. Dan depa main counter attack. Macam macam tu je taktikal depa dalam game ni depa guna fully dalam 90 minit yang mana aku rasa mungkin Pep dah faham dah dengan taktikal ni tapi masalahnya dia tak ada player untuk pecahkan low block tu sebelum ni dia ada play kreatif macam Kevin De Bruyne tapi bila Kevin De Bruyne masuk pun tak function juga dia cuba masukkan play macam Kovacic yang ada kemampuan untuk shooting daripada lock kotak penalti tapi still tak function juga kredit kena bagi dekat defense Nottingham Forest tapi sejujurnya aku tengok dalam game ni aku tak nampak pun Nottingham Forest boleh menang aku cuma nampak dalam game ni antara City si menang gol last ataupun seri tapi secara tiba-tiba dengan satu attack lelaki dia dapat dekat kalau masuk order kalau masuk order shoot masuk tau dia shoot masuk tu tak apa tapi hang tengok Edison punya serve tu macam mana tu kalau orang nak buat tu kan jadi meme seminggu bukan seminggu setahun jadi meme tapi sebab Edison buat ah ha, tak ada siapa kisah hang cuba han tengok Edison dia tengah space kat tepi tu tau tu kalau dia tengah space lagi boleh buka bazar kat situ boleh jual kat depan pusing tak ada inti akan ha, kali kosong aku pun tak faham pasal apa tu Ederson tinggalkan space yang besar sangat dan takkanlah dia tak jangka selalunya goalkeeper dia lagi akan jaga near post dia tau dia pernah nak jaga dekat belah kanan dia tapi dia tak jaga near post dia dia lagi fokus untuk mungkin dia rasa Arsenal Odoi akan support pergi belah kanan tapi rupanya asal ada pergi sepak belah kiri Dan lagi buruk dia tak boleh save pula dalam game ni So aku rasa Edison memang cost the game Dia buatkan City kalah dalam game ni Dan dia patut rasa bersalah lah Sebab chance tu aku rasa dia patut save So City kalah dalam game ni Duk dian-dian dalam gua Okay Sebab minggu ni tim yang kalah pun sekok je MC seorang je MU hampir-hampir nak kalah MU ke Arsenal hampir nak kalah Aku rasa Arsenal So bila kita semang MU dengan Arsenal Kita masuk dalam game tumpuan pada minggu ni Iaitu Manchester United lawan dengan Arsenal Fan-fan Liverpool tak pernah-pernah nak sokong MU tiba-tiba hari ni sokong MU. Depa pula percaya MU boleh menang dalam game ni. Fan MU pun tak percaya MU boleh menang tapi fan Liverpool pun percaya MU boleh menang. Pelik kan? Semua dalam game ni aku masuk dalam keadaan stay humble. Sebab apa? Walaupun lah Arsenal ni tengah tak perform dalam EPL, tapi still kita kena ingat Depok adalah pasukan nombor 2 dalam EPL. Maksudnya depok adalah pasukan kedua terbaik dalam EPL. Lawan pula dengan the worst ever team Manchester United pernah ada tau. So dalam game ni aku expect mungkin Arsenal akan menang tipis. Kalau depok menang besar pun aku tak terkejut. Tapi dalam game ni pendekatan taktikal Amorim yang mana aku rasa dia bijaklah gunakan sebab kalau hangpa tengok cara nak beat pasukan Arsenal ni. Kalau contohlah midfield hang lah boleh battle dengan midfield Arsenal Hang boleh main open Contohlah kalau hang tengok musim ni Mungkinlah Liverpool Liverpool mungkin mereka ada capacity Untuk beat midfield pasukan Arsenal Barulah mereka boleh main open Sebab mereka boleh beat midfield Arsenal Dan mereka push untuk menyerang Tapi boleh kata majority team dalam APL ni Mereka tak ada capacity untuk beat midfield Arsenal Sebab tengok lah midfield Arsenal solid kot ada Declan Rice, Odegaard, Thomas Partey. So tiga-tiga player ni, hangpa jangan kabur dengan depa ni Arsenal. Bukan, hangpa tolak tepi Arsenal. Hangpa dengar nama tiga player ni, Odegaard, Declan Thomas Partey. Tiga-tiga player ni adalah player yang solid tau. So bila Hang tak boleh beat midfield depa dan MU pakai midfield yang pernah hampir sakit jantung hari itu macam Edison, Casemiro yang dah tua, duk arah dekat Bruno seorang je dekat atas. So dalam game ni Amorim pun terpaksa lah gunakan tactical bertahan. So game ni MU just main parking bus dan main counter attack dan tactical tu memang berjaya. Walaupun tactical tu buatkan game ni jadi agak bosan, tapi tak kira lah kan dalam game ni MU nak akan result. Asalnya memang banyak kali attack dalam game ni tapi depa nampak tumpul dalam kotak penalti bukan nak salahkan Merino sebab tak boleh tanduk tapi crossing-crossing Arsenal lah memang macam haram sampai yang kalah crossing Arsenal punya teruk dalam game ni sampai Lindelof tak kerti tanduk tu pun boleh tanduk tau lah. bola main dekat dia ada tanduk je lah kan Lindelof dalam game ni aku impressed dengan dia bagus pula ada dalam game ni dan ada beberapa masa setiap kali bola MU counter attack nampak agak bahaya juga lagi-lagi bila dapat bola dekat Garnacho. Bola dapat dekat Zerzi lah. Ya. Aku rasa Saliba dah dendam dengan Zerzi kan. Dia jaga betul dengan Zerzi. Hari tu kan Zerzi pergi oleh dia sampai malu dekat FA Cup hari tu. Kali ni dia betul-betul kunci Zerzi tu. Oh. Tapi dia pun terlepas Garnacho. Garnacho boleh kata bila attack dia memang solo run je dekat atas. Dan beberapa kali juga hampir-hampir berjaya. Oh Nana pun dalam game ni impress juga performance daripada dia. Aku suka dengan dia beraninya keluar untuk save bola. Macam tu lah seorang goalkeeper kena main. Bukan just tunggu je. Dan bila dapat bola dekat kaki Buat skill Tombok lagi Onana Tapi dalam game ni Dia perform Hampir jangan terikut Dengan fan-fan Yang tak tengok game Bila MU kalah je Onana Bila MU menang Tapi bolos satu Onana Cuba tengok game dulu okay? Dan aku rasa dalam game ni Onana patut dipuji Tapi Onana ni Dia ada keturunan Melayu tak Sebab Melayu ni Bukan boleh puji Eh polis lagi teruk pula dia main Dia, dia tak ada ke zona Melayu kot no So dalam game ni aku memang impressed dengan performance Onana Sebab dia berani keluar nak save bola Dia bukan jenis tunggu saja. Yang lagi menarik bila MU dapat free kick dekat hujung-hujung first half Dan waktu ni memang nampak peluang terbuka besar untuk Bruno Fernandes Dan aku rasa mungkin lah sebelum ni Kalau MU dapat free kick Bruno selalu buang tau Sebab sebelum ni kalau Bruno buang free kick tu Dia pun mungkin ada chance untuk score gol padang Tapi kali ni lah lawan dengan Arsenal Bruno mungkin sedang kot Yang mungkin kalau dia tak skor Chan ni MU susah nak skor lepas ni Dan free kick tu digunakan sebaik-baiknya Ui free kick tu memang perfect lah Lala kali dia skor jadi 1-0 Aku pun terkejut macam mana MU boleh leading dengan Arsenal Masuk second half MU still guna taktikal yang sama Main pakai bus tapi counter attack tapi yang boleh tengok pelik-pelik Arsenal dah start frust dah dalam game ni. Mereka dah banyak lepaskan bola-bola muda. Dan dalam game ni sepatutnya MU boleh skor lagi 4 biji gol tau. Han cuba tengok ah can-can yang MU ada. Can yang pertama Mazraoui. Dia ada can depan-depan keeper dia shoot tapi David Raya save. Can kedua Zerzi. Dia buat back heel tapi tentu David Raya save sekali lagi. Chan yang ketiga Rasmus Hoyland Dia dah lah baru masuk kan Masuk bola Kalau rasa tak confident tu Has terus ya Tak apa kan Ni tak ada nak shoot Nak pergi tolak pada depan lagi Tak apa Ada orang dekat belakang Dia dekat leras kali bola tu kena halang Yang keempat Last minute Bruno Fernandes Sepatutnya dia boleh score Tapi David Raya Sekali lagi Save Arsenal dalam game ni Walaupun David Raya bolos dalam game ni tapi aku tak nafikan David Raya memang selamatkan Arsenal dalam game ni. Walaupun Arsenal ada juga beberapa peluang dalam game ni untuk skor gol, tapi aku rasa peluang yang MU ada dalam game ni lagi besar yang mana kita pun tercengang macam mana depa tak boleh skor. Tapi bukan sebab finishing depa tumpul tapi sebab ada David Raya yang solid dalam game ni. Cuma dalam game ni ada satu kelemahan walaupun MU main parking bus tapi ada satu depa ni selalu biarkan lopong tau dekat depan kotak penalti. Bukan aku cakap sebab dia kelerai skor. Sebelum tu pun ada banyak kali dia kelerai dapat peluang untuk shoot saja tau. Tak ada siapa nak halang dia. Dan akhirnya selepas depa buat mistake tu berulang kali, lah kali dia kelerai dapat peluang skor gol penyamaan. Tapi yang aku tak tahan tu dia celebrate macam tengah skor gol kemenangan tu kan. Dahlah nak Liga Liverpool. Lepas tu skor gol penyamaan, celebrate macam dah menang tu. Oh. Eh aku tak faham lah dia keluar ni kan tapi Blackpink kat dah lah kan sebab FF sana marah pula kan depa celebrate tu pun kita marah depa dah lah tak menang EPA. eh lepas tu depa celebrate sikit pun kita nak marah celebrate lah celebrate lah okey orang kata comparison kills the joy ha, so hang happy happy aja okey hang jangan compare dengan team-team lain dan aku rasa dalam game ni aku rasa bukan Arsenal yang drop point Arsenal dalam game ni depa dapat satu point tapi MU yang drop 2 point sebab dalam game ni aku rasa AMU deserve untuk menang kalau tengok daripada segi statistik memang nampak macam sama rata tapi aku rasa dengan chance yang AMU ada Mungkin MU yang sepatutnya menang dalam game ni. Jangan-jangan aku puji MU. Tapi dalam game ni, MU memang ok daripada segi attack. Dan aku harapkan gameplay pasukan Manchester United day by day semakin improve nanti. Sebab kalau nampak tengok gameplay Amore, semakin lama nampak semakin jelas punya Taktikal dia. Aku bukan cakap sebab MU tak kalah dalam game ni lah. Tapi memang betul Taktikal Amore makin lama dah semakin jelas. Mungkin play-play dah start boleh adapt dengan taktikal dia. Tapi dialog tu, perbaik crossing. Tampak lagi. Dan Eden Heaven memang perform. Lawan dengan bekas kelab dia sendiri, dia berani pergi tolak Magalhaes oh. memang solid performa dan fan-fan MU janganlah terlalu kecam dengan Hoyland tu Hoyland tu perlu support daripada hampa So keep supporting Hoyland Dia muda lagi mak 22 tahun Kita kat Malaysia 22 tahun ni buat video jedak jeduk Tak pun umur 22 tahun dekat Malaysia ni Masih main cinta lagi Tapi Hoyland tu dah fight untuk Manchester United So keep supporting dia Aku rasa goal akan datang untuk dia Kalau hampa duk keep bash player sendiri Siapa lagi nak support dia So video kali ni Aku minta maaf lah kalau ada apa-apa kekurangan dalam game ni Dan sekali lagi minta maaf dekat fan-fan Chelsea Sebab aku tak review team hampa tapi tak lah menang kan Dan menang tu okey lah tu Kalau kalah tu aku review juga tu Dah agak -da -da, gurau-gurau So macam biasa dalam setiap video EPL review Kita akan buat best 11 pilihan kita Goalkeeper aku ambil David Raya Daripada pasukan Arsenal Untuk partner center back Aku ambil dua center back Daripada tim yang bukan tim Big Six Iaitu yang pertama adalah Morillo daripada Nottingham Forest Yang kedua adalah Dean Hoyson Daripada pasukan Bournemouth Right back aku ambil Trent Daripada pasukan Liverpool Left back aku ingat ambil Kerkes Tapi disebabkan Kukurea Skor gol kemenangan untuk Chelsea Aku ambil Kukurea Defensive midfield Performance yang cukup solid Daripada Declaras Untuk pasukan Arsenal So Declaras Center midfield Papel Matasa Daripada pasukan Tottenham Attacking midfield Bruno Fernandes Totally carry midfield Pasukan MU Dalam game ni Untuk right wing Walaupun dia score penalti je Tapi still Dia ada performance yang bagus Dalam game tu Muhammad Salah Left wing Callum hudson Odoi Skor gol kemenangan untuk pasukan Nottingham Forest Dan striker adalah Darwin Nunes Dia pencetus kepada kebangkitan untuk pasukan Liverpool So itulah video kali ini Berikan sikit kata-kata untuk Fafak Arsenal dekat komen dekat bawah Supaya mereka ni tak terlalu sedih sangat okey Into MC sekali Ambil ah, mentang-mentang Arsenal kena turun minggu ni Apa buat diam pula FAMC je kan Bubuh-bubuh juga FAMC ni Geram aku And mereka duduk sama kemas sangat So video kali ini Dan terima kasih sebab tak sampai habis Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.